قال المصنف في كتابه الأذكار نفعنا الله به بعلومه في الدارين آمين. Al-Qur'an 14. Pujian. Perlu difahami bahawa memuji kebaikan sifat seseorang kadang-kala dilakukan dengan kehadiran orang yang dipuji atau tanpa kehadirannya. Apabila yang dipuji tidak hadir, maka tidak ada larangan sama sekali, kecuali yang memujinya berlebihan sehingga terjerumus ke dalam dusta. Keharaman tersebut disebabkan kedustaannya, bukan kerana pujiannya. Pujian yang tidak mengandungi unsur dusta disunatkan apabila terdapat kemaslahatan padanya dan tidak menariknya ke dalam kemudaratan, seperti jika orang yang dipuji menjadi tinggi hati atau yang sepertinya. Sedangkan memuji seseorang dengan kehadirannya, terdapat beberapa hadis yang menjelaskan tentang harus dan sunat. Juga ada beberapa hadis yang menerangkan hal ini. Ulama mengatakan cara memahami kesemua hadis ini adalah apabila yang dipuji memiliki keimanan sempurna, keyakinan yang baik, rendah hati dan pengetahuan yang luas sehingga tidak akan difitnah atau tertipu oleh pujian tersebut, serta tidak akan dipermainkan oleh jiwanya sendiri. Maka pujian ini tidaklah dihukum haram atau makruh. Apabila dikhawatiri terjadi fitnah, maka pujian seperti itu sangat tidak dianjurkan. Di antara hadis yang melarang adalah seperti berikut. Kami riwayatkan di dalam Sahih Muslim daripada Al-Maqdad radhiyallahu ta'ala anhu bahawa seseorang memuji Uthman radhiyallahu anhu, lalu Al-Maqdad mendorongnya dan menaburkan pasir ke wajahnya. Uthman bertanya, apa yang kamu lakukan? Dia menjawab, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, "Idza ra'aitumul maddahina fahtu fi wujuhihim turab." Artinya, apabila kamu melihat orang-orang yang memuji, maka taburkanlah pasir ke wajah mereka. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Dia berkata, Nabi SAW mendengar seseorang memuji orang lain secara berlebihan. Baginda SAW bersabda, "Ahlaktum atau qata'tum dhahra rajul." Kamu telah menghancurkan atau mematahkan belakangnya. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Bakhrah radhiyallahu ta'ala anhu bahawa ada seseorang yang namanya disebutkan di hadapan Nabi SAW, namun tiba-tiba ada orang lain yang memujinya. Nabi SAW bersabda, "Waihak qata'ta unuka sahibik yaquluhu mirara in kana ahadukum madihan la mahalata falyaqul ahsibu kadha wa kadha in kana yara annahu kadhalika wa hasibuhu Allah wa la yuzakki 'ala Allah ahada." Celaka engkau, telah engkau patahkan tekuk temanmu. Baginda ucapkan berulang kali, apabila seseorang mahu tidak mahu harus memuji, hendaklah mengucapkan, "Aku beranggapan bahawa si fulan demikian dan demikian." Kalau memang dia melihatnya demikian, sedangkan yang mengetahuinya hanyalah Allah, dan jangan pernah menganggap seseorang itu suci di mata Allah. Sedangkan hadis-hadis yang menjelaskan tentang harus ada Bab Imam Nawawi meletakkan dalam kitabnya Kitab Al-Adhkar tentang bab puji memuji. Puji memuji ada kalanya ia baik, ada kalanya ia tidak baik, bergantung kepada syarat-syarat yang ditetapkan dalam syariat berkenaan dengan puji memuji. Bila puji memuji itu menepati syarat-syarat syariat, maka puji memuji itu baik. Bila puji memuji itu melanggar kepada tata cara dan syarat yang ada dalam syariat, maka puji memuji itu tidak baik. Dan dalam hal ini tidaklah mutlak puji itu baik dan tidak juga mutlak puji itu tidak baik, bergantung kepada syarat yang dibenarkan dalam syariat. Di dalam Islam, puji memuji ada beberapa bahagian. Yang pertama, pujian Allah terhadap dirinya yang maha terpuji. Dan nama Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Al-Hamid, yang maha terpuji. Seperti Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha mengasihi lagi maha menyayangi. Allah puji dirinya
yang maha mengasihi lagi maha menyayangi. Innallaha huwa razzaqu dzul quwwatil matin. Allah adalah yang maha memberi rezeki. Limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahar. Allah yang maha esa dan maha perkasa. Allah memuji kepada dirinya. Huwallahul khaliqul bari al-musawwir lahu huwallahul khaliqul bari al-musawwir lahul asmaul husna. Ya, Allah itulah yang maha mencipta, Allah yang maha melukis, Allah yang maha perkasa, Allah yang maha gagah. Itu pujian Allah Subhanahu wa taala terhadap dirinya. Yang kedua, pujian Allah terhadap hambanya, seperti Allah Subhanahu wa taala memuji kepada ulul azmi. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad seperti mana ulul azmi, para nabi yang penyabar. Allah Subhanahu wa taala memuji kepada Nabi Ibrahim, katanya wadhkur fil kitab Ibrahim. Coba ingat dalam wahyu berkenaan dengan kisah Nabi Ibrahim. Di antara pujian Allah, innahu awwahun. Nabi Ibrahim adalah seorang yang suka berdoa kepada Allah, suka merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, suka merintih kepada Allah taala. Hadza pujian Allah kepada hambanya, baik itu para anbiya dan para rasul, atau dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala daripada golongan para as-salihin. Seperti Allah memuji Siti Khadijah, Allah memuji Siti Abu Bakar. Yang ketiga adalah pujian hamba kepada Allah. Pujian hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Ya kan, ini hamba memuji kepada Allah. Lakal hamdu ya Rabbi, lakal hamd. Bagimu segala kepujian wahai Tuhanku, bagimu segala kepujian. Maka ini pujian hamba kepada Allah Ta'ala. Yang keempat adalah pujian hamba kepada hamba. Dan sebaik-baik orang yang memuji kepada Allah adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pujian kepada Allah Subhanahu wa taala bukan oleh kerana Allah perlu kepada pujian. Pujian kepada Allah bukan oleh kerana Allah teruja dengan pujian. Tidak berlaku apa-apa hal yang negatif kepada Allah bila dipuji. Berbeza dengan hamba. Kalau dipuji, maka ada beberapa keadaan, kadang-kadang dia boleh riak. Kadang-kadang dia boleh sombong, kadang-kadang dia boleh bangga diri, boleh besar kepala. Kadang-kadang boleh merendahkan orang lain karena dipuji oleh orang lain. Itu semua berlaku kepada hamba, tapi tidak berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hamba itu dipuji disebabkan oleh kerana adanya pemberian dari Allah kepada hamba itu. Hamba dipuji karena ilmunya. Awalnya dia tak berilmu, Allah kasih kepada ilmu sehingga dipuji sebagai seorang yang alim. Orang dipuji oleh kerana sifat pemurahnya. Dia masih kecil lahir tak punya apa-apa, dia tak boleh buat bagi apa. Tapi setelah dewasa punya duit, dia boleh bagi kepada orang lain. Yang bagi duit kepada dia bukan dia sendiri punya duit tu, tapi Allah kasih kepada dia. Maka dipuji dengan sifat pemurah disebabkan oleh kerana Allah memberikan kepada dia harta dan juga diberikan oleh Allah sifat untuk dia mudah memberi kepada orang lain. Jadi bukan dia independen punya sifat pemurah. Allah dipuji karena pemurah, bukan ada orang bagi pada Allah. Allah dipuji karena dia maha mengetahui, bukan ada orang bagi tahu kepada dia. Allah dipuji karena maha memberi rezeki, bukan ada orang lain hantarkan duit pada Allah untuk kasih kepada manusia. Allah dipuji karena dia adalah zat yang maha terpuji.
Tak ada sebab-sebab yang menjadikan Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki sesuatu daripada orang lain sehingga dipuji dengan itu. Baik sifat kekuatannya, ilmunya, pemurahnya, maha pengampunnya, maha pemaafnya. Berbeza dengan kepujian yang ada kepada manusia. Oleh kerana manusia tidak sama dengan Tuhan pada sifat-sifat yang dipuji, maka di sini berbeza pujian kepada Allah dengan pujian kepada manusia. Ada puji memuji kepada Allah dan perbezaannya dengan puji memuji kepada manusia. Manusia boleh dipuji, boleh juga dicela. Ya kan? Hari ini manusia bercakap. Ya kan? Kalau esok dia cakap tak betul atau dia jadi berubah dari orang betul jadi orang tak betul, maka semalam dipuji, hari ini dimaki. Hari ini manusia memberi, dipuji sebagai pemurah, esok tadi dia tak kasih atau berubah sifatnya jadi kedekut, maka orang akan maki pada dia. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak demikian. Allah Subhanahu wa ta'ala maha terpuji. Kepujiannya tidak disebabkan oleh kerana ada yang memberikan sesuatu kepada Allah sehingga dengannya ia terpuji. Dan tiadalah Allah Subhanahu wa ta'ala akan hilang kepujian bila hamba merasa tidak dapat apa yang diinginkan dari Allah ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala, kalaupun tak ada sesiapa yang sembah Allah di atas muka bumi ini, tetap Allah adalah Tuhan yang maha terpuji. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala kepujiannya tidak bergantung dengan manusia atau dengan makhluk. Sehingga Allah terpuji. Apa sebabnya? Pasal makhluk puji Allah. Nah, kalau tidak makhluk puji Allah, adakah Allah tak terpuji? Tetap terpuji. Kalau manusia, di atas muka bumi ini hanya ada satu orang. Dia alim, dia pemurah, dia punya segala-galanya. Adakah dia terpuji oleh makhluk yang lain? Siapa nak puji pada dia? Tak ada orang, dia itu orang. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala maha terpuji. Dipuji atau tidak dipuji. Ada perbezaan antara pujian kepada Allah dengan pujian kepada makhluknya. Jadi kalau makhluk dipuji, ada impact-nya. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala kalau dipuji, tak ada implikasi apa-apa pada zat Allah. Yang ada adalah orang yang memuji kepada Allah akan dianggap pujian sebagai ibadah yang akan diberi reward, akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Imam An-Nawawi, "I'lam anna al-madha al-insani wa thana' 'alayhi bi jamil sifatihi qad yakunu fi wajhi al-mamduh wa qad yakunu bi ghairi hudurihi." Ada kalanya orang memuji kepada orang lain ini disebabkan oleh karena sifat-sifatnya yang baik. Kadang-kadang yang dipuji hadir depan, orang yang memuji kadang-kadang tidak hadir. Orang akan dipuji karena sifat-sifatnya yang baik. Seperti apa sifat yang baik? Seperti sifat berilmu, seperti sifat pemurah, seperti sifat mudah membantu orang yang susah, seperti sifat sabar. Kesemua itu sifat-sifat baik. Jika ada kepada seseorang, maka orang itu akan menjadi terpuji dengan sifat yang baik. Ada kalanya orang yang baik tadi dengan sifat-sifat itu ketika dipuji hadir di hadapan orang yang memuji, ada kalanya dia tidak hadir. Ini kata Imam An-Nawawi dibagi dua. Memuji orang yang dipuji ada depan mata, atau memuji orang yang dipuji tidak ada. Ini untuk membezakan yang mana pujian yang baik, yang mana pujian yang tidak baik. Ketika orang itu hadir atau tidak. Katanya, فَأَمَّا الَّذِي فِي غَيْرِ حُضُورِهِ فَلَا مَنْعَ مِنْهُ. Jika nak puji orang, yang dipuji tidak ada depan mata kita.
Dia di rumahnya ke, di pejabat ke, wala di mana. Walhasil tidak ada depan mata kita. Dan kepujian itu memang ada pada orang itu. Contohnya kita nak bagi tahu kepada yang hadir di sini tentang satu orang yang dia baik, suka on time hadir halaqah, suka dia terus menghantarkan hafazannya dan tak ada salah, suka dia fokus ketika hadir dalam majelis ilmu. Contohnya, kita puji dia. Yang dipuji tak ada. Budak tu baguslah, budak tu rajin, budak tu kuat hafazan, budak tu begini, pelajar tu begini, pelajar. Orang yang tak ada. Jadi sifat-sifat yang baik tadi yang ada pada orang itu ketika dipuji dalam keadaan yang dipuji tidak ada, maka hal ini adalah boleh-boleh sahaja. Yang tak boleh illa an yujasifal madiha wa yadkhul fiha al-kadhib. Kecuali kalau yang memuji tadi memujinya berlebihan. Macam mana berlebihan? Seperti kalau dia memuji melampau. Maka dalam hal ini dusta. Seperti kaum Kristen memuji kepada Nabi Isa alaihissalam dengan mengatakan Isa itu adalah anak Tuhan. Tujuannya nak puji, nak sanjung. Cuma karena berlebihan dan melampau, maka pujian itu akan menjadi satu hal yang salah. Dengan kata lain, Imam Nawawi menetapkan bila ingin puji orang, pujilah orang itu pada sifat-sifat yang terpuji dan tidak melampau. Fayahrum alaihi bisababil kadhib, maka puji orang dengan melampau, maka pujian itu menjadi haram, bukan karena pujiannya, tapi karena melampau dan dusta dalam pujian. Faham dong? Katanya, la likaunihi madhan. Wa yustahabbu hadzal madhu alladhi la kadhiba fihi idza tarattaba alaihi maslahatun wa lam yujurra ila mafsadah. Dan bila pujian ini akan dilakukan juga, pastikan pujian itu adalah pujian yang tidak menimbulkan perkara yang buruk. Seperti an yablughal mamduh fayaftatina bihi aw ghaira dzalik. Seperti kalau kita puji orang itu tidak ada, tapi kita tahu pujian ini akan sampai kepada dia. Kalau sampai kepada dia, dia akan menjadi sombong, riak dan takabur. Maka dalam hal ini, maka kita tidak memuji. Bukan karena tak boleh puji, tapi khawatir yang dipuji itu jadi sombong. Sehingga kalau yang dipuji jadi sombong, dia berdosa karena sombongnya sebab kita puji dia. Dengan kata lain, kita telah menjerumuskan atau menjadi sebab dia berdosa dengan sombong disebabkan oleh karena pujian tersebut. Faham dong? Jadi bukan suka-suka puji orang. Katanya orang yang puji orang lain sehingga menyebabkan orang dipuji itu jadi sombong, seakan-akan orang itu telah disembelih tanpa pisau. Di mana sembelih tanpa pisau? Ya, telah menjerumuskan kepada satu kebinasaan yang luar biasa. Dengan tujuan seakan-akan dia nak puji, nak buat benda baik, tapi justru sebaliknya yang terjadi. Dengan pujian dia jadi riak. Riak adalah syirik kecil. Dengan pujian dia ujub, dia jadi karena pujian dia lupa diri. Dengan pujian dia sombong. Allah tak suka kepada orang-orang yang sombong, sehingga dengan pujian itu dia riak, dia bangga diri, dia sombong. Maka pujian seperti ini adalah pujian yang dilarang. Tapi juga pujian itu justru akan menimbulkan hal yang baik. Beri semangat pada dia, istiqamah, makin rajin, makin iltizam. Dan tidak ada perkara-perkara buruk seperti dia ujub dan sombong, silahkan puji, tak apa. Faham dong? Wa amma fi wajhil mamduh, tapi kalau orang nak puji orang, yang dipuji ada depan mata. Faqad ja'at ahaditsu taqtadi ibahatahu aw istihbabahu wa ahadits taqtadi al-man'a minhu. Ada hadis-hadis yang membolehkan,
bahkan menganjurkan. Ada hadis-hadis juga pula yang melarang. Perbuatannya sama, nak puji orang depan mata. Ada kalanya itu baik dan dianjurkan, ada kalanya itu adalah tidak boleh dan tidak digalakkan. Jadi bila boleh dianjurkan, bila tidak digalakkan, bila tidak dibolehkan. Dianjurkan bila dipuji tidak terkena fitnah. Dianjurkan bila pujian itu akan memberikan semangat kepada orang lain. Dianjurkan bila pujian itu akan memberikan satu kebersamaan dan ta'awun, kerjasama dalam kebaikan. Itu pujian dianjurkan hatta depan mata dia. Tidak boleh jika pujian itu kepada orang menyebabkan dia sombong, riak dan takabur. Tidak boleh memuji jika menyebabkan orang lain boleh jadi cemburu, jealous dan permusuhan atau pergaduhan atau hasad dengki. Karena kadang-kadang hal-hal yang lihat kalau Sayyidina Yusuf alaihissalam ketika dia bermimpi melihat 11 planet dan matahari dan bulan sujud, beritahu kepada ayahnya Nabi Yakub, kamu jangan cerita kepada adik-adik kamu, saudara-saudara kamu. Kalau kamu cerita kepada mereka dan mereka tahu, boleh melakukan perkara buruk kepada kamu. Fayakidu laka kaidan. Karena akan menimbulkan kecemburuan. Fahimtum wa ammal madha atau qala ulama, katanya ulama, wa tariqul jam'i bainal ahadits an yuqal, yani bagaimana kita nak dapat kepastian memuji itu kepada orang dianjurkan, memuji kepada orang tidak dianjurkan. Macam mana kita nak combine dua hadis yang nampaknya kedua-duanya adalah bertolak belakang. Jadi yang betul tu puji itu orang boleh atau tak boleh. Nak kata boleh, ada hadis kata tak boleh. Nak kata tak boleh, ada hadis yang kata boleh. Kata ulama mengatakan untuk memahami kedua hadis ini yang nampaknya bertolak belakang, adalah kita memastikan in kana al-mamduh indahu kamalu iman. Jika yang dipuji ini orang strong imannya, wa husnu yaqin, keyakinannya mantap, wa riyadatu nafsin, dan jiwanya, emosinya, hawa nafsunya sudah terlatih dan terpelihara, tak goyang. Wa ma'rifatun tamma bihaitsu la yaftatin, dan dia memuji yakin yang dipuji tak akan terkena fitnah dengan pujian. Faham tu? Apa pujiannya? Apa fitnahnya? Rendahkan orang lain. Tengok ustaz tu dipuji aku, kau orang tak ada guna semua. Dia dah rendahkan orang lain. Tengok aku punya nilai report kan, saya semuanya A lah, kau orang tidur je. Rendahkan orang lain. Faham tu? Ustaz puji, oh ini orang on time selalu tu. Dia kata, memang yang lain pembalas tak guna. Rendahkan orang lain. Yang begini, jangan dipuji. Sebab pujian yang memberikan dia berdosa, merendahkan pada orang lain. Melainkan kalau dipuji, dia ini lebih iltizam. Aku kena lebih konsisten. Aku kena lebih daripada apa yang dipuji oleh Ustaz. Atau pujian itu menjadi semangat kepada orang lain. Dipuji, yang dipuji tak goyang. Orang lain, aku nak meniru, aku nak ambil dia punya sifat baik. Yang macam ni okey. Jadi pada hadis yang memuji itu dilarang, bila yang dipuji menyebabkan dia terfitnah dan merendahkan orang lain. Yang boleh dipuji. Hadis yang mengatakan pujian itu boleh, bila dipuji tak goyang imannya, dan pujian itu menyebabkan semangat dan maslahah bagi orang lain. Faham tom?
Hada berkenaan dengan mengcombine dua hadis yang nampaknya bertolak belakang. Wala tal'ab bihi nafsuhu, dan pujian itu boleh diberikan kepada orang kalau orang itu dipuji tapi tak ada orang lain, tak ada, dia seorang je. Awak ini pandai lah, awak ini semangat lah, awak ini. Contohnya begitu. Boleh atau tak boleh? Sama juga. Kalau dia mungkin nak merendahkan orang lain, mungkin dia bangga diri. Hebat aku. Ujub. Faham dong? Kalau yang dipuji akan tergelincir kepada seperti ini, jangan dipuji. Tak boleh ke? Bukan tak boleh. Nanti kalau dipuji dia tergelincir kepada sifat ujub, dia berdosa gara-gara kita puji dia. Oleh hadza, jangan mengharapkan pujian daripada orang. Boleh jadi orang itu tak puji, bukan bermakna orang itu tak suka kepada orang. Ustaznya tak puji, tuk gurunya tak puji. Tuk guru tak suka kepada muridnya. Bukan tak suka, justru sayang kepada muridnya, itu khawatir kalau dipuji dia jadi ceria dan sombong. Dengan tak puji, bukan disebabkan oleh karena tidak menghargai rajinnya orang pelajar itu, bukan oleh karena dia tidak suka kepada iltizam yang budak itu. Khawatir kalau dipuji, budak itu justru pelajar itu jadi tergelincir kepada hal-hal yang berdosa. Paham dong? Wala tal'ab nafsuhu, pastikan kalau puji orang, yang dipuji itu jangan sampai dipermainkan oleh hawa nafsunya. Yang puji berpuji selesai dah. Kesan pujian itu falaysa biharamin wala makruh. Kalau yang semua tak ada, yang dipuji tak riya, tak dipermainkan oleh hawa nafsunya, tak tergelincir pada fitnah, tak ada hal-hal yang tak elok, justru memberi maslahat kepada dirinya untuk makin iltizam, memberi maslahat kepada dirinya dan orang lain untuk meniru hal-hal yang baik. Bila itu diinginkan, maka falaysa biharam, tidak haram, silakan saja. Wala makruh. Wa in khifa alaihi syai'un min hadhil umur, tapi kalau yang memuji risau, ini fulannya jangan-jangan kalau dipuji dia boleh lupa diri nih. Kalau dipuji boleh tambah terlepas batas ini. Maka seperti ini kuriha badruhu, makruh untuk puji pada dia. Paham dong? Jadi puji memuji ada beberapa perkara yang mesti diberi perhatian. Warawayna fi sahih Muslim an al-Miqdad radhiyallahu anhu anna rajulan ja'ala yamdahu Utsman radhiyallahu anhu. Ada orang yang puji Utsman bin Affan. Siapa tak kenal Utsman bin Affan? Sahabat Nabi, menantu Nabi, Dzun-Nurain. Fa'amid al-Miqdad wa jatha ala rukbatayhi. Miqdad bin Aswad terus dia jalan dengan lututnya tergusur-gusur. Apa dia buat? Faja'ala yathu fi wajhi al-hasba, ambil debu lempar kepada mulut orang yang memuji itu. Faqala lahu Utsman ma sya'nuk? Kata Utsman bin Affan begitu kepada Miqdad, apa kamu buat nih? Kata Miqdad, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytumul maddahin fahthu fi wujuhihimut turab. Katanya Miqdad mengatakan, aku mendengar Rasulullah bersabda, kalau kamu melihat orang memuji pada orang lain, ambil debu dan lemparkan pada wajahnya. Kalimat fahthu alaihim turab, lemparkan debu, itu mengandungi makna larangan memuji dan mencegah orang puji. Faham dong? Mengandungi an-nahi, mengandungi larangan. Tapi larangan ini sebagaimana saya katakan tadi di awal adalah larangan bila yang dipuji akan menimbulkan fitnah atau yang memuji dusta. Kadang-kadang orang puji pada orang kan, kok kalau puji pada dia dapat duit. Yang dipuji mungkin oke, dia tak goyang, tak ria, tak sombong. Tapi motif orang yang memuji
nak duit, nak projek, nak nak hadiah, nak kan. Faham dong? Jadi dalam hal ini memuji, tapi ada hasrat keduniaan tertentu pada orang yang memuji. Jadi di sini ada beberapa hal yang terkait dengan yang memuji. Yang memuji mesti ikhlas. Yang memuji mesti memuji pada orang. Orang yang dipuji itu pada sifatnya memang ada, supaya tak dusta. Jangan puji, oh ini orang memang dia alim, padahal tidak alim. Ini memang dia pemurah, padahal kedekut. Nah, semata-mata untuk mendapatkan kepentingan pribadi untuk dirinya. Jadi pujian mesti ikhlas. Yang memuji pun juga memuji kepada sifat yang memang ada kepada orang yang dipuji, tanpa mengharapkan apa-apa balasan daripada yang memuji. Balasan daripada yang dipuji. Adapun yang dipuji pastikan tidak riya, tidak sombong, dan justru pujian itu akan menjadi sebab dia lebih iltizam. Atau pujian itu memberikan maslahat kepada orang lain untuk meniru perbuatan yang dipuji tadi. قال وروينا في صحيح البخاري ومسلم عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يثني على رجل ويطريه في المدحه. Orang puji orang lain sampai berlebihan. Sini kalau berlebihan maknanya dusta lah. Ya kan? Contohnya orang puji, awak ni alim lah, lebih alim daripada Syekhul Azhar. Gimana? Tunggu dulu. Ini pujian melebihi batasan. Tapi kalau nak puji, jadilah kamu orang alim. Sampai ilmu kamu boleh lebih alim daripada Syekhul Azhar. Itu boleh. Sebab dia nak menggalakkan dia menjadi orang alim sampai lebih alim daripada Syekhul Azhar. Contohnya, orang alim memang tak ada batasan. Orang boleh lebih alim daripada orang lain kalau dia sungguh-sungguh. Kalau dia ilmin, alim. Tapi kalau orang yang alim, lebih alim daripada Syekhul Azhar. Dia baru sekolah 3 tahun. Ya kan? Faham tak? Hada pujian yang melampau. Ketika itu berlaku, kata baginda Rasulullah, ahlaktum au qata'tum dhahrar rajul. Kamu telah patahkan tulang belakang orang ini. Dia patah ke tulang belakangnya. Tidak. Maksudnya kamu sudah binasakan orang ini lebih daripada perbuatan kamu mematahkan tulang belakangnya dia. Macam mana kalau patah tulang belakang dia? Boleh tegak ke? Boleh. Macam itu juga kalau orang puji melampau, yang dipuji boleh dia tak lurus lagi, tidak istiqamah. Boleh sombong, boleh takabur, boleh riya, boleh gara-gara orang yang memuji. Faham dong? Jadi dalam puji memuji, karena mesti ada adab-adab yang terhati dalam syarak. Nah, hadis yang ketiga terakhir adalah orang yang memuji kepada orang lain, katanya waihak, kalau qata'ta unuka sahibik. Tadi patahkan tulang belakang, sekarang kamu telah patahkan tengkuk orang itu. Gambaran bagaimana Nabi memberikan tegahan yang cukup keras pada puji memuji, melainkan memastikan terlebih dahulu pujian itu berkesan dengan menimbulkan hal yang baik atau sebaliknya. Kamu telah patahkan tengkuk orang ini. Sesungguhnya kalau kamu ingin memuji, pastikan kamu mengatakan ahsibu kada. Saya menyangka, dan ini adalah prediksi menurut saya. Wala uzaki 'ala Allahi ahadan, dan saya tidak melebihkan orang ini lebih daripada apa yang diketahui oleh Allah tentang orang ini. Ya kan? Contohnya kita puji orang. Kita nampak orang ini istiqamah. Kita nampak orang ini lurus. Kita nampak orang ini iltizam. Ya, kita nampak pada orang itu kan saat mata kita nampak. Ketika mata kita tak nampak, kita tahu tak apa yang dibuat oleh orang itu? Kita tak tahu. Oke, kita nampak 24 jam. Kita nampak tak isi hati orang itu? Kita tak nampak. Siapa nampak semuanya? Allah Ta'ala.
Jadi bila kita puji kepada orang dengan dasar ini apa yang saya tahu dan saya nampak, hakikat orang itu terpuji atau tidak, Allah tahu. So, kita kembalikan kepada Allah Ta'ala, bukan kita memberikan satu keyakinan memang orang ini terpuji, belum tentu. Yang saya nampak, tapi hakikatnya Allah yang tahu. Berapa banyak orang dipuji, puji, di belakang ifrit ya. Masih faedah. Yang tahu adalah Allah Ta'ala. Boleh jadi itu apa nama, ada di dalam Quran itu kan, ada orang datang kepada Rasulullah katanya nak bangun masjid. Apa itu, apa namanya, Dzul Khuwaisar, sahabat puji, ya Rasulullah, ini orang memang janggutnya selalu basah dengan air wudhu, selalu jaga sholat ya, orangnya warak, orangnya zuhud. Dipuji sama sahabat. Kata Nabi, yang mana satu? Datanglah ta'ala orang itu. Katanya Rasulullah, ini orang pemaksudkan. Kata Nabi, aku nampak orang ini mukanya kena tampar dengan syaitan. Nabi nampak isi hatinya. Orang nampak pada luarannya. Ketika dia datang, kamu ketika masuk tadi, Nabi nak tunjuklah bahwasanya bukan apa yang menjadi pujian orang itu menjadi realiti dan hakikat orang itu. Katanya kamu ketika tadi masuk dalam majelis, kamu cakap ke dalam hati kalau kamu adalah orang yang terbaik daripada semua yang hadir di majelis. Katanya ya, sombong. Ya riak. Siapa boleh menilai riak orang lain dalam iman? Siapa boleh menilai? Hanya Maha Kuasa saja. Kita tak boleh kata awak riak nih. Jangan ambil hak Tuhan. Jangan. Tak boleh tuduh orang. Saya sudah baca orang tu ketika apa namanya ingin dibunuh. Kemudian la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dibunuh juga. Kata Nabi, kau bunuh dia setelah mengucap, ya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Engkau dah tengok isi hatinya ke? Ketika mengucap itu karena takut dengan pedang kamu. Tak boleh jawab. Siapa boleh tahu isi hati orang? Jangan sekali-kali kita ambil hak otoriti Allah untuk kita menghukum pada orang. Awak ini akan masuk neraka nanti. Neraka itu kau beli daripada siapa? Nah, kau orang nak masukkan, faham tu? Awak nanti akan masuk apa akan dapat su'ul khatimah. Bila awak boleh tentukan nasib ajal awak. Awak riak, awak sombong, mana awak tahu? Kecuali kalau anak mengingatkan, tapi bukan konten, bukan hukum. Urusan dalaman ini Allah punya kuasa. Sebab jangan rampas hak itu dari Allah Ta'ala. Kita hanya menghukum daripada luaran sahaja. Allahu yatawallas sarair, nahnu lakum bitawahir, wallahu yatawallas sarair. Kita hanya melihat daripada luar, Allah yang menghukum bahagian dalam. Dalam hal puji memuji pun sama. Yang permasalahan pada orang kalau dipuji itu riak, bila kita risau, bukan kita menghukum. Hukum dalaman hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu. Oleh karena kita tak tahu hakikat orang ini di luar macam mana, isi hatinya macam mana, yang tahu hanya Allah. Bila nak puji orang kita mengatakan ahsibu atau wala uzaki 'ala Allahi dan saya tak lebih-lebihkan daripada apa yang diketahui oleh Allah tentang orang ini. Yang saya tahu orang ini begini. Puji silakan. Ataupun ketika puji dalam hatinya kita yakin ini bukan sebenar-benarnya orang ini, apa yang saya yakini adalah dia adalah orang yang demikian. Hanya Allah yang tahu hakikat orang itu dalam hatinya. Paham? Wallahu ta'ala a'lam. So, kita akan bahas tentang hadis-hadis yang membolehkan puji memuji. Yang tadi berbentuk larangan. Ya kan? Satu kata apa namanya, kamu dah potong kamu dah patahkan tengkuk orang ini. Yang kedua, kamu dah patahkan tulang belakang orang ini.
Yang satu kata dilempar mulutnya atau mukanya dengan debu. Ini semua hukum larangan pada puji memuji bila puji memuji itu tidak tepat pada tempatnya. Emma pujian dusta atau melampau, atau pujian itu menyebabkan fitnah pada orang yang dipuji. Lalu bila puji memuji itu baik, kita bahaskan pada hari yang berikutnya insyaAllah. Berat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala ma'alifu fi kitab tazkirah wa tadani fi adab al-arif wa muta'alim nafa'an ulumi fi darain. Pertama, berusaha memiliki buku. Sewajarnya penuntut ilmu mengambil berat untuk memiliki buku-buku yang diperlukan dalam pengajiannya dengan sedaya upaya agar dapat membelinya. Sekiranya tidak mampu, buku tersebut boleh diperolehi dengan cara menyewa atau meminjam, kerana buku merupakan alat atau perantaraan untuk mendapatkan ilmu. Namun jangan jadikan usaha mendapatkan atau membanyakkan buku sebagai tanda kejayaan dalam ilmu, serta mengumpulkan buku sebahagian daripada tanda mempunyai kefahaman ilmu sebagaimana yang dilakukan oleh ramai orang yang mendakwa sebagai ahli fikir dan hadis. Alangkah indahnya ucapan ini, idza lam takun hafizun wa ayyan fajam'uka li kutubi la yanfa. Maksudnya, sekiranya kamu bukanlah seorang yang hafal yang memahami ilmu, maka buku-buku yang kamu himpunkan itu tidak mendatangkan manfaat. Apabila kamu memiliki buku dengan membelinya, Sudah itu tak? Al-Thani, kita sampai kepada Al-Thani. Yustahabu i'aratul kutubi, dianjurkan untuk meminjamkan buku. Digalakkan meminjamkan buku kepada peminjam yang buku itu tidak akan memudaratkannya, dan pembeli peminjam boleh tidak mendatangkan mudarat kepada dirinya. Namun sekumpulan ulama yang lain menghukumkan makruh meminjamkan buku, walau bagaimanapun pandangan pertama adalah lebih utama, kerana tindakan ini merupakan satu bentuk pertolongan dalam menuntut ilmu. Secara tidak langsung, pinjaman ini mendatangkan kelebihan dan pahala. Kalau orang pinjamkan buku, kata yang kedua, pendapat mengatakan tidak boleh atau tidak dianjurkan meminjamkan buku. Pendapat ini bermotifkan dengan kebanyakan orang yang meminjam buku itu tidak memulangkan pinjaman buku itu. Bila berhadapan dengan seperti ini, maka kita tidak perlu meminjamkan buku tersebut, disebabkan karena kalau dipinjamkan tidak dipulangkan. Atau yang kedua, disebabkan kerana bila meminjamkan buku pada orang lain, maka masa peminjaman buku tersebut, yang punya buku akan kehilangan peluang untuk membaca buku tersebut bila dipinjamkan pada orang lain jika diperlukan. Ini alasan kenapa meminjamkan buku dikatakan tidak perlu. Walaupun sebagaimana dikatakan, meminjamkan buku ini adalah dianjurkan disebabkan kerana menjadi sebab orang itu daripada tidak tahu menjadi tahu, daripada tidak berilmu menjadi berilmu, sehingga dengan dia demikian dia membantu orang itu, memudahkan untuk mendapatkan ilmu pengetahuan. Oleh sebab itu library adalah menjadi tempat yang peminjaman buku supaya orang mendapatkan manfaat ilmu. Gerak. Seorang lelaki berkata kepada Abu Al-Atahiyah, "Pinjamkanlah kitab kamu kepada saya." Abu Al-Atahiyah menjawab, saya tidak menyukainya." Lelaki itu berkata, "Tidakkah kamu ketahui bahawa perkara-perkara yang mulia ditemui dengan perkara-perkara yang tidak disukai?" Lalu Abu Al-Atahiyah pun meminjamkan buku kepada lelaki itu. Al-Syafi'i rahimahullah menulis surat kepada Muhammad bin Hasan rahimahullah, "Ya dzalladzi lam tara 'ainun man ra'ahu mislahu, ilmun la ahluhu al-yamna'uhu ahluhu." Maksudnya, wahai orang yang tiada mata pernah melihat orang yang seumpamanya, ilmu enggan bersama ahli ilmu yang menghalang ahli ilmu yang lain. Sewajarnya peminjam berterima kasih kepada pemberi pinjam buku itu dan membalas dengan kebaikan. Janganlah buku yang dipinjam itu disimpan oleh peminjam dalam tempoh yang lama, kerana sebarang keperluan. Mungkin ada orang nak pinjam lain, pinjam 1 hari, tak dipulangkan sampai 10 hari. Dalam 10 hari itu ada 2-3 orang yang nak pinjam, nak ambil manfaat.
Sehingga disebabkan oleh karena orang itu tak pulangkan, orang lain rugi. Dengan begitu dia telah melakukan kemudaratan pada orang lain dengan tidak memulangkan buku yang dipinjam. Jadi pastikan bila meminjam, pulangkan tepat pada masanya. Atau selesai pun daripada membaca, keperluan terus pulangkan walaupun belum tiba masa yang dijanjikan untuk dipulangkan. Mungkin dipakai orang lain, dibaca oleh orang lain. Ada adab kepada orang yang meminjam buku. Gerak. Bahkan pulangkan kitab itu apabila selesai keperluannya. Janganlah menahan kitab itu dengan tidak memulangkannya apabila pemiliknya meminta atau peminjam tidak lagi memerlukannya. Tidak boleh seseorang memperbaiki atau membetulkan kesilapan dan kecacatan yang ada pada buku tanpa keizinan pemiliknya. Tidak membuat kecacatan di tepi buku, tidak menulis sesuatu pada halaman putih dan kosong tanpa sebarang tulisan. Kadang-kadang orang pinjam buku dekat library. Buku tu dah cantik dah, elok dah. Dia baca, aku nak komen kat sini lah. Komen dekat buku milik, bukan milik awak, pasal apa? Komen lah dekat buku awak. Aku tulis. Tapi bukan pada buku yang dipinjam. Buku yang dipinjam dah bersih. Jangan sampai ditambah komen ke, dikasih stabilo warna ke, nak bagi unik penting ni, aku nak bagi tanda kat sini. Tak boleh bukan jika buku itu bukan miliknya. Saya gerak. Pada kesalahan yang ada pada buku, bila ingin memperbetulkannya pun bagi tahu kepada orangnya. Baik salah tulis, salah cetak. Kita kadang-kadang buku boleh jadi berlaku kesalahan-kesalahan lah. Dicatat kesalahan-kesalahan itu. Lepas itu bagi tahu kepada pihak yang kita pinjam buku daripada dia. Kalau library, pihak pengurusan. Kalau orang, begitu kepada orang itu. Yang itu dia lepas tanggung jawab lah. Dia nak ubah ke, tak nak ubah ke, dia dah tunaikan tanggung jawabnya. Tapi tak boleh nak ubah pada buku tu, kan? Jadi, kecuali minta izin, telefon dulu. Ini ada tulisan tak betul lah, yang betul begini-begini. Boleh ke aku tandakan? Faham dong? Gerak. Pada halaman permulaan dan perakhiran. Itu apa namanya buku maulid ya. Wahuwa in ja'al akhiru muqaddamun wahuwa wa in ja'al akhira. Walaupun dalam buku banyak tertulis wahuwa in ja'al akhiru dengan baris depan dhammah, yang betul baris atas. Wahuwa in ja'al akhira muqaddamun. Wa bikar rahmanu nas'al. Sebetulnya wa bikar rahmana nas'al. Faham dong? Jadi bila berlaku perubahan seperti itu, kalau ini punya madrasah, apa kita punya madrasah yang tak betul? Wa bikar rahmana nas'al. Atau wa huwa wa in ja'al akhira muqaddam. Kita pernah baca maulid di mana di Malaysia. Kita pernah baca wa huwa in ja'al akhiru muqaddamun. Habib Umar sebelahnya akhira. Saya tanyalah, pasal apa akhirah Habib? Awalnya memang saya faham itu akhiru, sebab fa'il daripada ja'a, bahwa ja'a al-akhiru, yani akhiru man bu'is. Muqaddamun diawalkan, dikedepankan sebabkan oleh karena kedudukannya yang terdepan. Katanya tidak, ini dalam posisi hal. Yani wahwa wa in jaa akhiran muqaddamun. Cuma halnya dikasih alif dan lam. Wahwa jaa al akhira muqaddam. Jadi fa'ilnya jaa mana? Ya huwa tadi dhamir wahwa wa in jaa. Wa in jaa al akhir wa in jaa al akhira muqaddam. Fa'ilnya apa namanya? Jaa dhamir mustatir. Takdiruhu huwa, dan merujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Pokoknya tak betul ya, tak. Itu bagi tahu kepada pihak pengurusan dulu. Gerak. Pada halaman permulaan dan perakhiran buku, melainkan peminjam mengetahui bahawa pemiliknya meredai tindakannya. Sebagai muhaddis menulis sesuatu pada juzuk buku berdasarkan hadis yang didengar atau tulis,
tidak menghitamkannya, tidak meminjam buku itu kepada orang lain, tidak memberikan buku itu. Nah, pinjam buku pada orang lain. Tak boleh. Awak bertugas punya hak meminjam, bukan meminjamkan pada orang lain. Kecuali kalau buku itu punya kita, bolehlah. Nah, gerak. Tidak memberikan buku itu untuk dijaga oleh orang lain sebagai harta simpanan tanpa sebarang keadaan yang mendesak darurat, sekalipun diharuskan oleh syarak. Tidak menyalin buku tersebut melainkan mendapat keizinan pemiliknya. Sekiranya buku tersebut merupakan buku wakaf kepada sesiapa yang ingin memanfaatkannya yang tidak ditentukan orangnya, maka tiada salahnya jika peminjam itu menyalin buku tersebut dengan penuh berhati-hati. Tiada salahnya seseorang membetulkan kesilapan yang terdapat di dalam buku tersebut sekiranya dia seorang yang mahir dalam ilmu tersebut, namun adalah lebih baik sekiranya dia meminta keizinan kepada penyelia buku tersebut. Apabila peminjam menyalin buku tersebut dengan keizinan pemiliknya atau penyelianya, maka jangan menulis di kertasnya yang berada pada tengah-tengah atau berada di dalam buku itu, atau buku itu berada di atas tulisannya. Jangan letakkan kertas dakwah di atas buku itu, dan jangan lakukan pen berdakwah yang tersedia untuk menulis di atas tulisannya. Sebahagian mereka menguntaikan syair, ayyuhal musta'iru minni kitaban irdali fihi ma li nafsika tarda. Maksudnya, wahai peminjam bukuku, buatlah saya rida terhadap buku saya sebagaimana kamu rida terhadap dirimu. Beliau kemungkinan Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah telah memintaikan banyak baik-baik syair yang mengharuskan dan melarang pinjaman buku, namun saya tidak memikirkannya di sini dan tidak boleh kasihkan. Allah Ta'ala a'lam. الفاتحة على رسول الله محمد بن عبد الله وأهل بيته وأزواجه وذريته تم التنصر والنووي وانظرنا لذوي الشيخ محمد رحمك لكن الله يرضى درجاتهم في الجنة كثير المثوبات الله في سنتهم وآخرين الجحيم وينفعنا بهم سرارهم ومالهم وبركاتهم ونفاتهم زادت في الدنيا والآخرة على هذا النبي صلى الله عليه وسلم الآخرة من الآخرة وإلى حضرة النبي اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم الحمد لله رب